Bila nak dapat buku macam ni custom ni? Bila nak dapat? Macam jatuh cinta. Projek nombor 4. 1, 2, 3, 4. Softail Fat Boy. Tengok tuan-tuan. Softail Fat Boy. Dikustomkan sampai macam ni. Sampai ada Kickstarter. Kickstarter bang. Ada Kickstarter bang. Kickstarter. Ni bukan Honda Jet 5. Ada Kickstarter. Custom Kickstarter. Custom air intake. Custom exhaust. Idaman Malaya. And then tuan-tuan tengok cap dia ni. Sportster peanut tank. Tengok grafik dia. Betapa telitinya candy flip dia. And then main-main tengok rim depan. Main tengok rim depan. Cool man, cool. Oh, rim depan. Tengok chrome dia. Oh, cool. Tengok rim 21 inci. Lepas tu sebelah sini macam biasa. Macam biasa. Open primary. Open primary. Semua dah dikustomkan. Asalnya, asalnya tuan-tuan Softail Fat Boy saja. Sampai jadi macam ni. Tak boleh. Dah mengigau dah ni. Wacau dulu. Okay.